Hai semua, nama saya Sharif. Jika anda sering melakukan kesilapan dalam programming code, selalu dapat message error dan tidak tahu apa yang berlaku, jangan risau. Dalam video ini, kita akan merungkai jenis-jenis coding error yang sering berlaku dalam programming, especially to beginners. Saya so, upaya ini, anda akan menjadi programmer yang lebih baik. Jadi, apa tunggu lagi? Mari kita mulakan. Tak kenal, maka tak cinta. Wah, oh. Okay, cringe pula. Sorry, sorry. Okay, so kita ada tiga jenis common errors yang berlaku dalam programming. Which is the first one adalah syntax error, runtime error dan juga logical error. So, ketiga-tiga ni yang kita akan explore dalam video ini lah. Ada lagi banyak error, tapi this is three common problem yang sering berlaku. And logical error yang paling sakit lah. Baiklah, kita akan mulakan dengan syntax error. Syntax kalau dalam bahasa adalah struktur perkataan ataupun ayat. Tapi kalau dalam konteks programming, adalah satu struktur kod-kod. So, maksudnya kat sini, syntax error boleh berlaku apabila kita memberikan kita punya teks atau kita punya kod kepada compiler tetapi compiler kita tak faham apa yang kita berikan sebenarnya. Okay, saya akan bagi anda satu contoh supaya anda mudah fahamlah. Okay, so this is our IDE which is REPL dan ini adalah satu Python code yang telah saya buat kat sini. And kalau kita run this code, kita ada satu kesalahan yang akan berlaku. Alright. So kat sini error kita adalah syntax error seperti dikatakan kat di sini syntax error. Dan kita punya kesalahan adalah biasa kita lupa untuk letak kolon di sini. Alright, so kalau kita letak kolon di sini, kita akan dapat run. Jadi syntax error berlaku apabila kita ada kesilapan ejaan, kita punya function sebagainya ataupun kita terlupa untuk letak semicolon atau kolon seperti yang saya tunjukkan di contoh ataupun kita terlupa untuk bracket dan sebagainya. So basically, dia punya salah dia ada dalam kita punya text editor lah, kita punya text. Okay. So the syntax error ni berlaku bila komputer tidak boleh compile kita punya code. So kerana perasan, this kind of error, syntax error ni sangat senang untuk kita fix bila kalau kita run this dalam uh, area yang sebentar tadi yang saya tunjuk komputer ataupun konsol akan memberikan kita kesalahan dekat mana sebagai so, contoh kita tulis kat sini ada masalah dekat this line line apa line yang keempat line 4 kalau anda perasan so kalau kita refer dalam kita punya message of this error yang kita tengok line 4 kita ada kesilapan yang kita tengok oh kita ada pun tetap konon okay. so syntax error ni selalu berlaku pada program-program yang baru well Program-program yang berpengalaman pun berlaku juga tapi cuma mereka lebih cepat untuk tangkaplah kesilapan ini. Baiklah, jenis error yang kedua adalah runtime error. So, runtime error ni berlaku selepas komputer berjaya compile kita punya kod tetapi semasa program itu sedang dijalankan during the run time of the program berlakunya kesilapan. Saya akan bagi satu contoh. Okey, baiklah. So, sekarang ni kita akan buat satu program di mana kita akan minta input daripada user. Okey, kita akan satu keluarkan satu mesej, sila berikan nombor. Kalau nombor itu lebih daripada nombor 10, maksudnya kita akan print nombor itu sangat besar. Kalau dia kurang daripada 10, kita akan kata nombor itu sangat kecil lah. Right. So kalau kita run, okay, tak ada masalah. So sekarang ni program berjaya di compile dan sekarang sedang dijalankan. It's running. Alright. So kalau kita memberikan apa-apa input, contoh kita letak nombor 20. So kita expect yang kita akan dapat adalah nombor sangat besar. Tapi kalau kita print kan, kalau kita enter kita akan dapat satu error. Alright. So this is the runtime error program jalan tetapi semasa perjalanan program tu kita ada error. So apa yang berlaku error dekat sini sebenarnya? Kalau kita perasan dalam line 4 juga dia berlaku yang masalah itu. So dekat sini kita kita tengok line 4 adalah satu if statement dan kita ada satu condition. Dan kalau kita baca dekat sini it's actually a type error. Di mana kenapa? Dia kata this operator which is less than tidak boleh support the instance of string dan juga integer. Okay. Tapi kita berikan nombor. Kalau anda perasan, apa-apa input yang kita berikan kepada komputer adalah dalam bentuk string. So, kita kena tukarkan the string yang kita berikan kepada integer dulu. Baru kita boleh compare integer dengan integer. Sebab tu dia kata, dia sedang compare kan dengan string, string dan juga integer dekat sini. So, dekat sini, input yang kita berikan 6 ni, kita akan perlu tukarkan dia kepada integer dahulu. Baru kita boleh compare kan. So, kita akan gunakan this, uh, saya lupa apa nama teknik ni, tapi inilah. So, sekarang ni dengan kita buatkan ni. Kita berjaya tukarkan this num variable ni kepada integer dan successfully kita boleh lakukan this, all of this line of code. So, kalau kita run, kita dapatlah. Sedia, sedia berikan nombor. So, kita berikan nombor, nombor 20. Maksudnya kita akan dapat nombor sangat besar. Okay. So, kalau kita run lagi, kita beri nombor 11. Kita dapat nombor sangat besar. Kalau kita beri nombor 1, kita dapat nombor sangat kecil lah. Alright, so that's basically runtime error. So ini adalah salah satu uh, jenis error yang boleh berlaku dalam runtime. Ada banyak lagi. Ada juga um, runtime error di mana memory boleh penuh. Tapi saya uh, tak tahu macam nak tunjuk contoh. Tapi itu adalah antara contoh-contoh untuk runtime error. Dan anda juga boleh perasan yang runtime error ni pun senang untuk kita detect. Okay, kalau saya buang tadi. Kalau kita run this. kita tahan 30. Dia akan tunjuk juga line mana yang kita salah. Which is in this case line 4. Okay. And line 4 ni is actually an if and else statement. And kita boleh tengoklah lah dari situ apa kita kesalahan kita. So the next one yang kita akan tunjuk adalah logical error. Baiklah, logical error berlaku apabila komputer boleh compile. Komputer juga boleh run, tiada masalah. Tetapi apa yang kita expect bukan yang kita nak. And bila ini yang berlaku, ia sangat susah, sangat, sangat susah untuk kita fix. Hal ini kerana komputer pun tak, tak, tidak tahu apa salah dia. So kesalahan logical error ni sangat-sangat susah untuk fix kerana kita perlu pergi satu persatu line of code untuk fixkan benda ni. Sebagai contoh, baiklah sebagai contoh saya run this line of code and saya berikan nombor 20, nombor 40. So saya harapkan satu message print adalah nombor sangat besar. Tapi saya dapat nombor sangat kecil. Nampak? So sekarang kita kena check satu persatu line of code mana yang kita salah sebenarnya. So kita mula kita tengok okey, the first line of code kita tak ada masalah, it's just an input. Lepas tu kita convertkan kita punya input kepada integer. Okey. Dan kalau kita punya line of code yang ni, ah ha, kita nampak kalau nombor tu lebih besar daripada 10 kita buat ni. More than 10, kita akan print nombor sangat kecil. Ha, so ini yang kita punya salah kita sebenarnya. So kita kena balikkan. Dan kalau kita run sekali lagi 30, kita dapatlah nombor sangat besar. Okay, nampak? So kita kena pergi satu persatu untuk fixkan benda ni. Okey, ni mungkin simple je sebab kita, sebagai contoh yang ni kita ada just la, macam 8 line of code. Tapi kalau kita ada projek yang besar and we have multiple lines of code, itu akan jadi satu sangat masalah. Okay? So, dekat situlah kita perlu melakukan satu um, konsep which is debugging ataupun kita perlu gunakan test cases untuk check satu persatu. And paling menyusahkan lah adalah kita kena check satu persatu setiap baris tu apa yang berlaku dan sebagainya. So, kebanyakan sebenarnya developer dengan programmer, kebanyakan masa yang kami beri dalam kita punya projek adalah actually fixing our um, problem and error which is logical error sebenarnya. Well, kita memang nak add functionalities tapi kebanyakan masa kita orang adalah untuk fixkan benda tu which is really really troublesome. Baiklah itu saja. So harap dengan ilmu yang saya berikan, jenis-jenis um, coding errors yang berlaku, anda lebih mudahlah untuk fix anda punya kesalahan dan lebih uh, pantas untuk tangkap. So remember kita ada tiga jenis, which is syntax error, kesalahan dalam kita punya text, and komputer tidak berjaya untuk membaca apa yang kita berikan. Runtime error, which is error yang berlaku semasa program dijalankan, dan logical error, which is basically uh, satu error yang output yang kita expect bukan yang kita expect. Okay itu saja. Jumpa di video yang seterusnya. Ingat stay safe and happy coding. Bye.